Hai kawan-kawan, Assalamualaikum. Kembali lagi bersama Nawal. Hari ini saya nak hafaz sifir 9 dan 10. 1 kali 9, 9. 2 kali 9, 18. 3 kali 9, 27. 4 kali 9, 36. 5 kali 9, 45. 6 kali 9, 54. 7 kali 9, 63. 8 kali 9, 72. 9 kali 9, 81. 10 kali 9, 90. 11 kali 9, 99. 12 kali 9, 108. Sifir 10. 1 kali 10, 10. 2 kali 10, 20. 3 kali 10, 30. 4 kali 10, 40. 5 kali 10, 50. 6 kali 10, 60. 7 kali 10, 70. 8 kali 10, 80. 9 kali 10, 90. 10 kali 10, 100. 11 kali 10, 110. 12 kali 100, 120. Bye! Setakat ini sahaja.